Ampere. Sudah? Oke, jadi di sini apabila penguji arahkan kamu untuk memulakan pergerakan, tindakan kamu adalah membuat cito. Oke, buat cito terlebih dahulu. Selesai membuat RSM, penguji arahkan untuk bergerak, memulakan ujian kamu, mulakanlah RSM dulu. Mulakanlah membuat cito dahulu. Perhatikan cermin, isyarat arah kanan ya. Wajib dihidupkan. Walaupun kamu punya keadaan tuh tinggal lurus saja bergerak, kamu tetap kena hidupkan signal di sebelah kanan. Perhatikan titik buta kamu, blind spot kanan dan kiri sekiranya ada lah. Oke, bila selamat di hadapan kamu pun selamat, barulah boleh memulakan olah gerak. Oke, teruskan pergerakan. Kita akan keluar daripada arah sebelah kiri. Jadi bergerak saja kita, ubah signal di sebelah kiri pula. Pusing sebelah sini. Oke. Laluan kita sebelah kiri sini ya. Jadi untuk area sini sebelum sampai kon tuh, coba naik kepada gear 2. Oke, sekarang gear 2 sudah. Di hadapan kita tuh, kita kena membelok ke kanan, jadi hidupkan signal ke kanan awal. Selesai membelok, matikan signal. Oke, di hadapan kita pagar sudah. Hidupkan signal ke kiri awal. Inilah laluan keluar kita nih, jalan E ataupun jalan B. Oke, ini kita punya laluan ya. Ini selesai membelok, matikan signal. Kita sudah menuju keluar pagar Akademi Mandu. Oke, di hadapan kita tuh simpang 3. Simpang 3. Jadi simpang 3 nih, tindakan kamu adalah memperlahankan kendaraan kamu, hidupkan signal sebelah kiri. 4 kali kiri ya, kita punya pergerakan ini. Turunkan kelajuan, turunkan kepada gear 1 kembali. Berhenti di belakang garisan. Walaupun tiada kendaraan, wajib berhenti. Sudah berhenti, gear, tarik handbrake. Buat cito. Oke. Kita sudah membuat cito, selamat. Turunkanlah gear 1 kembali dan keluar apabila selamat ya. Inilah kiri yang pertama. Kiri yang pertama, naikkan kepada gear 2. Perhatikan papan tanda nih. Ini laluan lintasan pejalan kaki ya. Di hadapan kita pun ada jalur rentas kuning yang berpanjangan, artinya di hadapan kita berisiko. Di sini kawasan perumahan, jadi had kelajuan tuh ditetapkan kepada 30 km ke bawah. Jangan sampai kamu punya had kelajuan tuh meningkat. Artinya di sini gear 2 aja lah mau pakai. Jangan sampai menggunakan gear 3. Sebab gear 3 nih lebih kepada 30 ke atas. Jadi kita sudah melalui kawasan perumahan. Limpah sudah. Cuma ya di hadapan kita tuh ada lagi jalur rentas ini. Artinya di hadapan tuh ada lagi risiko. Depan kita tuh ada simpang. Kita hidupkan signal ke kiri di jalur rentas kuning yang kedua ini. Inilah kiri yang kedua. Teruskan pergerakan masuk. Oke, di sini kalau mau kekal gear 2 boleh, tapi pastikan had kelajuan kamu pun ngam dengan kelajuan gear 2 tuh. Tapi kalau kamu mampu, naiklah kepada gear 3. Di dalam gear 3 nih hati-hati. Bila kamu punya peta kamu bawa nih, jangan sampai melanggar garisan kiri ataupun garisan kanan. Bila langgar, dikira gagal juga. Kekalkan kendaraan kamu berada di tengah-tengah. Oke, di hadapan ada papan tanda ya, belakang. Di kiri yang ketiga lagi. Di jalur rentas kuning, yang kedua, hidupkan signal ke kiri. Perlahankan kendaraan. Turunkan kepada gear 2, perhatikan arah kanan. Sekiranya ada halangan, berhenti. Tiada halangan, boleh meneruskan. Selesai kiri yang ketiga. Ini laluan ini panjang, jadi sesuailah untuk kita naik kepada gear 3.
Kamu boleh juga naik kepada gear 4. Kalau kamu naik di gear 4 boleh juga, cuma pantau kamu punya hati lajuan. Bila kamu terlebih laju sampai membawa kepada 60 km, artinya gagal sudah, sebab kamu tidak mematuhi hati lajuan lalu lintas di sini. Jadi, tapi kalau kamu mau selamat, gear 3 lah. Sebab bila kamu pecut, kamu tambah hati lajuan kamu dengar daripada bunyi dengungan enjin. Oke, di hadapan kita ini lapang saja, cuma kau jaga-jaga jalan. Kadang kita jalan lurus, ada seleko. Contoh kalau seleko macam ini, kurangkan hati lajuan. Lepas itu di sini kita menuruni bukit sedikit. Nah, di bukit ini ada seleko juga. Kawal kau punya kelajuan, kasih rendah sedikit. Jika sudah rendah hati lajuan, boleh sudah mengawal. Jadi sampai di sini, ini garisan kiri nih ya, tiada kan? Tapi jangan sampai kamu memijak rumput tuh sudah. Kalau memijak rumput tuh, gagal sudah lah. Di sini ada sudah garisan. Oke, ini seleko tajam, kurangkan kelajuan. Kalau mampu tukar gear 2, tukarlah. Kalau mau kekal gear 3, pastikan jangan terlalu lama kau bertahan. Kejar balik kelajuan. Ini luas sih kita, tapi bukan artinya kamu kena himpit di sebelah kiri. Kekalkan di laluan kamu di sini. Inilah effort di sini. Jadi di hadapan kita nih ada papan tanda. Ada jalur rentas kuning. Jalur rentas kuning yang kedua, hidupkan signal ke kiri. Dan sebaik-baiknya gunakanlah gear 2. Pasal apa gear 2 nih lebih selamat. Kalau ada halangan, contoh macam ini, boleh terus tukar gear 1. Tidak ada halangan sudah, selamat, boleh meneruskan. Dan naik kembali ke gear 2. Dia mudah, kalau di bulatan gear 2 mudah. Di sini kita sudah melalui kawasan sekolah. Sekolah sebelah kanan ya. Jadi kita mesti mengurangkan kelajuan macam mana perumahan tadi. Nah, bila sudah terjunam macam ini, kawal kamu punya brake. Masalah apa? Bila kita melepaskan brake saja, kita punya kelajuan itu lama-kelamaan akan meningkat melebihi 30. Waktu kita kena pantau punya KM, brake pun kita kena tekan sedikit supaya kelajuan kita itu pun tidak meningkat. Oke, selesai. Di hadapan kita ada traffic light, ada jalur lintas kuning lagi. Artinya jalur lintas kuning ini bila kamu melalui sejak kawasan-kawasan itu, di hadapan kamu kena berjaga-jaga. Mesti punya ada rintangan ataupun halangan. Sebagai contoh, bulatan, traffic light. Oke, bila lampu hijau, teruskan siap pergerakan. Naik kepada gear 3. Jadi kesan hazard di hadapan kamu. Jadi tindakan kamu apabila melihat hazard-hazard ini semua, perlahan. Teruskan ke hadapan guna gear 3 sudah. Pastikan kamu mengamalkan jarak mengekor yang selamatnya. Jalur lintas kuning, perlahan. Ini kita tidak perlu hidupkan signal kemana-mana. Turun kepada gear 2. Salah apa kita tidak perlu hidupkan signal, so kita lurus ke hadapan. Turun gear 1. Okay, standby. Sebelah kanan sudah selamat, teruskan pergerakan. Oke, kesan hazard di hadapan kamu, perhatikan, perlahankan. Oke. Naik kepada gear 3. Penggunaan gear ni biarlah ikut urutan daripada 1, naik ke 2, naik ke 3. Begitu juga untuk menurunkan, turun daripada 3, 2, 1.
Oke, ini kita kena tukar lorong di sebelah kanan. Jadi tempat yang sesuai di bus stop. Nah, di sini bila sudah selari dengan kita punya kendaraan, hidupkan signal ke kanan, buat cito. Kita mau motong, jadi kita kena membuat cito terlebih dahulu. Tidak boleh terus-terus kita masuk. Oke, jadi melihat cermin, selamat, teruskan masuk. Oke, kita di sini berhadapan dengan jalur rentas kuning lagi. Yang kedua, hidupkan signal. Turunkan kelajuan, turunkan gear. Oke, di Bulatan Helang. Jadi jalan E ini kita sampai di Bulatan Helang, pusing di sini. Jadi bila kamu berada di belakang kendaraan nih, pastikan jangan terlalu rapat. Kurang-kurangnya biarlah nampak tayarnya yang menginjak jalan. Yang ini turun kepada gear 1. Oke, di bulatan beri laluan kepada arah sebelah kanan. Standby. Perhatikan kendaraan, kadang ada yang tidak signal ya. Oke, yang ini selamat, teruskan. Sini naik gear 2. Jadi coba rapat di sebelah kanan. Nah, rapat di bulatan. Tapi hati-hati, jangan terlalu rapat sebab di sini ada garisan juga. Di arah jam 3 nih, ubah signal kepada sebelah kiri. Tapi kita kekal di sebelah kanan. Oke, masuk dulu. Sudah masuk baru kita pindah lorong. Apabila garisan tuh putus-putus dan selamat di arah sebelah kiri. Oke, kiri selamat, masuklah lorong kiri. Naik kepada gear 3. Matikan sini. Nah, kalau perasaan nih, saya bawa dari gear 1 sampai gear 3 saja. Tidak lebih. Jadi hat kelajuan saya pun di antara 40 dengan 45. Kita kena kekal di sebelah kiri ya. Sebab di lorong kanan ini lorong untuk motong. Kita ini tidak tindakan untuk memotong. Kita kena memando, ikut peraturan lalu lintas, amalkan pemanduan yang selamat. Di hadapan ada jalur rentas yang kuning. Jadi bila kau laju, bila sampai di jalur rentas kuning, pecahkan kelajuanmu pada kelajuan yang lebih rendah. Lebih rendah, tekanlah brake, turun kepada gear 2. Gear 2, kanan selamat, bulatan, teruskan. Oke, sampai sini signal terlebih dahulu. Garisan bersambung, tidak boleh potong ya, putus-putus baru boleh potong kanan sekiranya selamat. Jadi perhatikan kanan, buat cito, kanan selamat, masuk. Signal biarkan hidup, sebelum kita akan masuk di laluan sini. Untuk kita naik kepada peron. Perlahan lagi. Depan itu sudah berhenti, jadi kita kena perlahan turun gear 4. Berhenti di sini. Pastikan nampak dia punya tayar yang menginjak jalan. Jangan sampai terlalu rapat. Bila kamu terlalu rapat, contohnya macam ini. Nah, terlalu rapat. Yo. Jadi pemanduan kamu ini kurang selamat sudah. Tidak ngamlah. Ingat, kamu tidak mengamankan jarak mengekor yang selamat. Jadi pastikan nampak dia punya tayar. Tapi kalau kamu follow kendaraan, contoh dia pergerakan, kamu ikut kendaraan tuh. Macam ini, pastikan penjarakan kendaraan kamu ada 1 ataupun 2 buah kendaraan jarak. Ini terus naik. Sebab di situ bukan garisan bersambung, garisan putus-putus. Ini kita sudah menggunakan gear 2. Di hadapan kita pun sama, ada jalur rentas kuning. Jadi ikut nih laluan. Ikut nih laluan jalur rentas kuning. Jangan sampai memotong di sini. Garisan kiri kanan macam biasa tidak boleh langgar. Garisan tengah pun tidak boleh langgar.
up di gear 3. Oke, kiri kanan kamu nih, kawasan pembinaannya jam ini. Jadi jangan terlalu laju membawa kendaraan. Di kawasan kanan ini pula persimpangan, risiko kemalangan di sini. Jadi jangan terlalu laju, walaupun laluan kita ini jalan yang lurus. Jadi bila kita lurus saja sampai di ujung tuh, simpang masuk IM sudah di Kedai Mandu. Nampak ada satu papan tanda awas. Sebelum sampai awas tuh, itulah simpangnya. Jadi di pokok sini hidupkanlah signal ke kiri awal. Tindakan kita cobalah perlahankan kendaraan awal, jangan dirapatkan sebelah kiri. Turun gear 2. Oke, kiri ini luas, ngam, tinggal kita masuk saja. Kekalkan kendaraan ini berada di tengah-tengah, sebab ini laluan ini satu lorong. Yang ini seleko, tidak perlu hidupkan signal. Tapi bila di sini perlu hidupkan signal ke kiri, sebab ini simpang. Jadi masuklah di sebelah kiri. Nah, tinggal kita lurus saja sampai ujung. Guna gear 2 ini lurus saja, sekiranya tidak ada halangan. Kalau ada halangan, kita tengoklah halangan apa di hadapan kita tuh. Kalau dia perlahan, paksa kita menggunakan gear yang lebih rendah lagi, gear 1. Kalau macam ini lapang, maintainkan sejak depan. Jadi di hadapan kita nih bulatan dalam litar pun sama juga, beri laluan di arah sebelah kanan. Sekiranya selamat, signal ke kiri, teruskan pergerakan ke depan sampai di belakang. Kita kembali dari sini. Bila di belakang, matikan signal, turun gear yang paling rendah lagi, gear 1. Sebab kita tidak jangka apa yang ada di area belakang nih. Kalau macam ini clear, oke lah, tapi selalunya ada kendaraan. Di gear 1 itu lebih sesuai untuk kawan-kawan. Dan berhenti di sini tempat tadi, mula dan tamat. Oke, free gear, tarik handbrake, tunggu apa arahan seterusnya daripada yang tunggu. Jadi inilah laluan di jalan E untuk bahagian 3 ya.